penapak jahat bangsa sendiri untuk kebaikan bangsa kita sendiri. Faham? Ha. Mak nak nikah marah. Mak dah lah ayah mati. Ayah dulu mati, JKK. Apa tak? Langgar di paper. Nah. Ha, nak pergi canda. Jadi mak umur 58 dah nak nikah. Balah habis anak beranak, adik-adik tak mau balik sama mak. Ha, mak malu buat apa? Mak galak kata nak belaki lagi. Padahal mak baru 58. No, Cik Wok Kuala Berang, 108. Faham? Boleh lihat ada aman damai, berkat daripada Allah. Nak 108. Mak mu baru 58, bukan pakat. Mak dengan Cik Wok, pakat nyang. Nak 58 muda bawah. Kalau toreh, berkembur tu bagi kita. Nah, jadi marah. Dan kadang-kadang kita rekor kata kalau ayah nak nikah, mak nak nikah, pakat tolong cari. Kerana nikah itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak. Ha. Cari di mana orang ayah tu tua. Ha. Ayah ni. Oh, abang mak kita nak nikah pula seorang lagi. Jika bawa ke ayah dia, ayah dia kata, sungguh? Oh, boleh lah. Mu boleh madu. Ha, tak buah hangat duk seorang. Ha, ada gitu? Ada. Nampak? Ha. Mu siap dah. Mu nak tengok awak dia kan anak aku. Nak suruh anak aku madu. Mu tengok ni, golok ni. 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 Tak. Dia boleh tunjuk batu ngasuh eh. Kecil dah lah. Faham tak? Ha, inilah umat Melayu. Habis cara habis. Barang hak molek pada agama. Ia pakat racun, ia pakat cocoh. Supaya jadi dak molek. Nah, sebab itulah bangsa yang paling pelik di dalam dunia. Bangsa Melayu. Bangsa lain. Bangsa Cina. Bangsa Jepun. Bangsa Mongol. Bangsa Perancis. Afrika. Negro. Habsi. Arab. Kalau hatu, takut tak? Takut. Melayu. Bela. Bela hatu. Bela polong. Bela putus anggah. Bela lasui. Bela toyo. Melayu ke? Nampak tak? Ha. Bahasa lain takut atu. Eh, tengok buat cerita atu kan. Cina kalau atu, terbaik tahi Cina. Nampak? Melayu bela. Nampak? Ha. Dua kali pergi ke Mekah. Ada lah suwe. Malak-malak ada dua ekor bela rumah. Nampak? Apa tu? Perangai uduh. Perangai jahat. Dan kata Sayyiduna Abdullah bin Abbas, khairuha lihil ummah aksaruha nisa'a. Artinya bermula yang terlebih baik umat ini, yang terlebih banyak perempuan. Tapi bukan nikah kahwin, tak tahu benda gitu. Nikah ni tujuan untuk merembesarkan keluarga. Sayang dan kasihlah kepada ahli keluarga kita sendiri. Eh? Ada juga orang dia ambil atas dasar sunnah. Nikah ramah. Nampak orang ngajar tak ada muka dia. Basuh berok tak cuci. Air mutlak tak kena. Eh, nak nikah ramah. Seorang pun tak layak. Kalau hak gitu. Eh? Ha, jadi jangan nampak kelebihan ramah isteri saja. Kita tu biar berjuruh kata. Eh? Ha. Dan kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, barang siapa sangat ingin kepada perempuan, maka jikalau tiada ia berkahwin, nescayalah ia berkahwin. Kata Imam Ghazali, orang yang ingin kepada orang perempuan, dia tiada berkahwin, berkahwinlah. Nampak? Eh? Kerana isteri inilah sebenarnya hiburan bagi seorang lelaki. Nampak? Dia hiburan. Tengok orang bujang, dia cari hiburan kau ni. Kalau orang kaki mutur, orang mutur sikat. Tadi malam-malam ada, depan traffic light tu duduk nerak ke orang gila. Seorang diri. Nampak tak? Dengan lipat Jepung, nerak, tak kena, tak kena. Tapi lihat batu buruk. Jangan bahan hampir huda 18 hutin. Nampak? Jadi hiburan dia gitu. Oh, jadi ngaung kereta. Bujang. Oh, jadi berakhir dengar lagu, pas beli lagu, beli lagu, pas beli CD. Nak? Ha. Oh, jadi berakhir main bola, padam main bola gitu. Orang duduk surah, dia duduk kat tiang tu sembang. Sampai kat isa baru tembak, ketik nyamuk 3-14 ekor atas kok. Nak? Ha, kaki boh bulu asa badminton padang sewa kok. Bini tak ada main gitu kan. Ha, segala hiburan tu seorang perempuan boleh buat, isteri kita. Tak percaya kahwin. Nampak? Ha, dialah tempat kita
hibur siang dan malam. Dah kalau puah, puah panggil dia. Main. Nampak, mam dia boleh main belaka. Main cokok, boleh? Tak worry, tak tu bik kau motosikal. Kau nak kau, bawa dia, dia tak ngaruk sangat. Nah, dia hiburan itu. Penghibur hati. Penghibur nombor satu.